Lock. Lock. Kick. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekarang ni tak ada yang cakap banyak. Sekarang ni saya nak memperkenalkan satu iron yang baru sampai, iaitu daripada Amway iron steam lah. Orang cakap iron steam generator lah, ialah kira yang besar gedabak tu kan, dia punya tank tu. Sekarang ni saya nak unboxing. Video ni tak panjang, sekadar untuk pengetahuan apa yang ada dekat dalam kotak ni. Okey. Agak besar. Sebesar duit je lah kan. Tapi okey, kita akan tunjuk macam saya ni kumpul duit lah kan. Jadi dapatlah untuk satu cakap kira idaman lah. Lelaki pun sebenarnya ni benda idaman juga sebenarnya air ni. Okay, untuk perempuan ataupun suri rumah pun bagus juga, untuk jika ada yang bisnes untuk iron baju ataupun bahagian apa ni, orang cakap pembantu rumah, baguslah untuk ni. Okay, sekejap lagi kita tengok tau. Nampak besar. Okey, kita lock dia. Ni dah hidup, lampu biru ada. Okey, ni Philips. Okey, ni kita dah lock dia kat atas ni. Okey, ni lock. Okey, bila kalau nak unlock dia adalah tekan saja, tekan aja dekat ni, tekan je. Okey. Dan kita boleh angkat steker macam biasa. Okey, iron lah terus. Okey. Right.